5. Sean Murphy, 21. James K. 12. Sean Murphy's. 7. 13. 21. 29. 34. 42. 49. 52. 58. Sean Murphy, 61.
1. James Cahill. James Cahill. 1. Eight. Sean Murphy, 8. Nine. 23. James Cahill. 1. Sean Murphy. 1. James Cahill, 9. Thank you. Sean Murphy, 4.
Come. Sean. One. Nine. Sean Murphy, nine. Two. Nine. 14. James Cahill, 14, and Diffrey. 1. Twenty-four. 31. 38. 45. 53. 61. 68. 76. 83.
creative. Ninety-eight. 106. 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
One. Thirteen. Twenty-one. Twenty-nine. 37. 42. 48. 50. Sean Murphy. 51. 26. 2. Sean Murphy, 2. 3. James Cahill.
4. 9. James Cahill, 9. 6. Senna Frey, Sean Murphy. 1. Sean Murphy. 1. Nine. 17. 25. 4-2-1. 4-9. 57. 8. 15. 28. 8. Sean Murphy,
32. 1. James Cahill, 1. 4. James Cahill, 4. 2. James Cahill, 2. 3. 7. 12. Foul. Sean Murphy. 1. Sixteen. 34.
James Cahill. Foul. Sean Murphy. One. Sean Murphy, nine. James K. One. Six. Fifteen. Sean Murphy. Three. Seven. James Cahill, seven. Five. 11 frame in a match, James Cahill.